dalam perbincangan setakat ini kita telah banyak kali sentuh isu legitimasi. Dalam bahagian ini kita akan lihat apa yang dimaksudkan dengan legitimasi dan memberi satu dan memberi satu tafsiran tentang konsep legitimasi dan macam mana dia mempengaruhi proses politik. Kita lihat dua konsep authority dan legitimasi kerana authority dan legitimasi saling Berkait satu sama lain dalam membincang tentang legitimasi memang nama Max Weber akan wujud macam kita telah lihat dalam kuliah authority tadi memang Max Weber yang merupakan pemikir yang julung-julung kali -julung lah ya yang telah melihat konsep ini berpandukan kepada keadaan di negeri Jerman ya dalam awal tahun 20-an ya negeri negeri Jerman. Negeri Jerman pada awal tahun 20-an. Max Weber merupakan seorang ahli sosiologi lah ya. Beliau telah memperhatikan uh, kewujudan pemimpin Bismarck di negeri uh, Jerman ya macam mana Bismarck uh, telah menjalankan uh, dia punya kekuasaan dan pemerintahan dan beliau telah buat kesimpulan. Ini terpulang kepada keadaan uh, di mana pemimpin itu mendapat kesahan atau legitimasi untuk memerintah dan seterusnya uh, beliau telah uh, tinjau beliau telah tinjau konsep legitimasi secara mendalam. Max Weber dalam pengajiannya telah mengesan pelbagai sumber kuasa. Dia telah tafsirkan bahawa mana-mana negara pun misi ada satu sumber kuasa yang dianggap sebagai sah. Bererti pemerintah itu dianggap sebagai berlegitimasi, sah untuk melakukan sesuatu. Dan beliau telah cari ataupun telah cuba beliau telah cuba mengesan apakah punca legitimasi ini. Macam kita lihat dalam perbincangan tentang authority dalam kuliah authority beliau telah sekali lagi sebutkan ada tiga punca authority yang tradisional, yang bercorak karisma, yang bercorak legal rational ataupun yang berdasarkan rational dan undang-undang. Beliau berpendapat dalam authority tradisional, satu-satu jawatan itu diwarisi atau dipegang oleh keluarga terkemuka atau satu-satu dinasti atau oleh gulungan bangsawan dan sebagainya masyarakat tradisional ini ataupun corak pemerintahan yang tradisional ini legitimasinya datang daripada penerimaan rakyat bahawa gulungan yang datang dari keluarga terkemuka atau dinasti atau bangsawan mereka adalah layak ataupun sah untuk memerintah penerimaan idea bahawa mereka adalah sah untuk memerintah itu menandakan satu legitimasi satu unsur legitimasi yang dipunyai oleh golongan sama ada keluarga terkemuka dinasti atau bangsawan dan penerimaannya oleh rakyat yang diperintah itu kita telah lihat dalam perbincangan tentang traditional ataupun kita telah lihat dalam perbincangan tentang authority traditional satu doktrin satu kepercayaan bahawa raja itu mempunyai kesahan daripada Tuhan ya mempunyai hak untuk memerintah dan hak ini diberi hak ini diberi oleh Tuhan kepada mereka. Dan memang di banyak negara di mana raja itu memerintah ataupun ketua negaranya raja pihak yang memerintah diyakini dikatakan mempunyai legitimasi. Ya, sama ada legitimasi ini berpunca kerana agamanya, misalnya di negeri Thai raja Thai dianggap sebagai dewa ya, warisan daripada dewa Rama itu sebab raja negeri Thai digelar sebagai dewa raja Rama yang ke-9 walaupun nama dia adalah Bumi Bol tapi secara resmi dia dipanggil sebagai raja Rama yang ke-9 ya di negeri Jepun misalnya sebelum perang dunia 2 raja Negeri Jepun Hirohito masa itu dis, telah di setia telah disanyong tinggi kerana mereka raja keluarga raja maksudnya datang daripada dewa matahari ya dan di negeri Nepal keluarga kerabat yang telah memerintah Nepal sampai tahun 2010 Ya, di mana satu revolusi telah tumbang mereka, ya, kita dapati raja bagi kebanyakan orang Nepal mereka dianggap sebagai keturunan Dewa Vishnu, ya dan sebagainya. Jadi legitimasi bagi doktrin hak raja ini adalah, ya, datang daripada kepercayaan agama. Yang kedua adalah sifat karisma. Kita telah lihat. Sifat karisma ini adalah satu daya istimewa, daya penarikan istimewa yang dipegang oleh pemimpin. Dan ini adalah kerana sifat peribadinya dan orang setia kepada orang yang bersifat karisma, orang suka ataupun sokong kepada orang yang berkarisma kerana dia ada nilai-nilai ataupun unsur-unsur yang menarik perhatian sama ada dia boleh pandai berpidato kah atau boleh membangkitkan Uh, perasaan sedih, perasaan suka, perasaan kita telah hilang satu-satu perlu memperjuangkan satu-satu. Ini semua adalah kebolehan seorang pemimpin karisma untuk menarik kita punya perasaan. Jadi legitimasi yang diberi kepada kesahan yang diberi kepada pemerintah uh, yang bercorak karisma ini adalah macam kita tertarik kerana dia punya sifat-sifat luar biasa yang tidak dipunyai oleh orang lain authority yang bercorak rasional dan undang-undang ini adalah berpandukan undang-undang perlembagaan dan sebagainya ia dianggap sebagai sah kita turut kepada peraturan-peraturan kita turut kepada syarat-syarat perlembagaan kerana kita rasa itu adalah melambangkan semua rakyat Malaysia semua rakyat ya jadi syarat-syarat perlembagaan ini dituruti oleh semua rakyat jadi tak ada soal ya tak ada persoalan tentang sama ada satu tindakan itu perlu laku atau tidak sama ada perdana menteri kah presiden kah atau uh, ketua negara kah yang keluarkan arahan uh, rakyat akan turut kerana segala undang-undang kalau satu-satu undang-undang diamalkan mengikut prosedur yang betul prosedur undang-undang ia akan dianggap sebagai sah dan legitimasi yang diberi juga tidak ada masalah dengan legitimasi kesahan yang diberikan Kerana undang-undang itu dianggap sebagai satu-satu yang wujud selepas ditimbang, dipertimbangkan secara panjang lebar, dibahaskan dan sebagainya ya, Jadi tak ada isu tentang satu-satu undang-undang yang rasional dan uh, yang berdasarkan undang-undang itu Itu sebab model David Easton begitu berguna, begitu berpengaruh dalam kajian politik ya walaupun hari ini ramai yang tidak ingat kembali kepada model ini tapi kalau kita lihat model ini sama ada dari segi tuntutan, permintaan, desakan, idea-idea, sumber kuasa dan sebagainya itu disalurkan seperti yang ditetapkan dalam perlembagaan ya kalau kita nak menyuarakan satu-satu sebagai individu tak akan Berapa berjaya Tapi kalau kita menyertai persatuan Menyertai parti politik Menyertai kumpulan pendesak dan sebagainya Ia akan jaya Jadi input-input ini akan mempengaruhi sistem politik Untuk membuat dasar-dasar Dan dasar-dasar yang dibuat Tidak semestinya diterima Dan kalau diterima Tak ada masalah Itu bererti dasar yang diluluskan Sah ataupun berlegitimat Berlegitimate ataupun Mempunyai unsur legitimasi. Kalau dasar itu diamalkan dan didapati ia susah tak boleh diterima, menjejas kebebasan dan sebagainya, ia juga akan memaksa rakyat sekali lagi Memalumkan kepada Badan hakim baran kehakiman. Misalnya di India banyak dasar-dasar yang diamalkan eh, bila dia dapati itu menjejas keselamatan, menjejas uh, kebebasan dan sebagainya, rakyat berhak menyuarakan public interest litigation ya dia panggil PIL public interest litigation ya kepada badan kehak badan ke keha ah badan kehakiman dan badan kehakiman boleh dan kerap kali mengarahkan siasatan dilakukan misalnya kes uh, pemberi lesen uh, telefon ya telefon bimbit pemberian lesen telefon bimbit ini telah kes ini telah jalan kerana ada orang persaorangan yang telah meminta barang kehakiman untuk ambil tindakan ya memaksa pemerintah uh, membuat siasatan dan siasat kenapa macam mana lesen-lesen diberikan dan selepas itu mereka dapat selepas arahan kerajaan arahan oleh mahkamah kita dapati kerajaan tak ada pilihan lain daripada mewujudkan satu jawatan kuasa untuk siasat ini dan selepas disiasat dapat uh, Kerajaan India, pemerintahan India khususnya berugi berjuta-juta juta ringgit, ya berjuta-juta wang, ya berjuta-juta wang India, crore dia panggil berjuta-juta wang kerana pemberian lesen ini secara pribadi tanpa uh, dilelong mengikut harga pasaran, ya dan memang ini telah menggugat pemerintahan seterusnya. Jadi kita lihat sama ada seorang pemerintah uh, melaksanakan dia dia punya dasar ini semua berpandukan kepada undang-undang. Sama ada rakyat berhak untuk suara ini pun berpandu kepada uh, peraturan dan undang-undang dan sama ada itu tindakan itu berlegitimate ataupun sah atau tidak ini memang mencorakkan uh, pemerintahan di di mana-mana uh, negara pun. Seterusnya kita lihat konsep legitimasi secara lebih mendetail sedikit, lebih dalam lagi, ya. Secara definasinya kita nampak pemikir-pemikir maupun penganalisis politik memberi tafsiran, legitimasi dianggap sebagai satu-satu yang mengikut undang-undang, satu-satu pengiktirafan atau prinsip yang mendasari penerimaan orang ramai, kedudukan pemimpin, kewibawaan dan sebagainya. Kita telah lihat dua tiga contoh tadi di, di, di mana dasar-dasar dipersoalkan sama ada itu adalah sah atau tidak, itu adalah kenapa dasar itu disoalkan, itu adalah sama ada dia menjalani dasar mengikut peraturan-peraturan atau ikut pilihan sendiri, ya, jadi dalam kes uh, pemberian kontrak, misalnya yang saya jelaskan tadi kontrak uh, memberi uh, spektrum telefon, ya bibit di India, ini telah disoalkan macam mana seorang menteri komunikasi telekomunikasi boleh berikan uh, dia punya um, um, mempunyai hak untuk memberi lesen kepada sesiapa yang dia pilih bukan ikut peraturan uh, lelong dan sebagainya lihat dari mana datangnya legitimasi atau dalam dalam erti kata yang lain sumber legitimasi dalam masyarakat tradisional legitimasi datang daripada kepercayaan dan amalan biasa apa yang menjadi amalan biasa dalam satu-satu tempatan? Misalnya, katakan satu kampung, satu keluarga tertentu menjadi ketua kampung. Bukan baru tapi tok dia, bapa dia dan sebagainya menjadi ketua kampung, orang tak soal. Ini keluarga yang layak menjadi ketua kampung. Ini satu kepercayaan. Kadang-kadang kerana orang yang dipilih itu imam misalnya ya dia di, dia diyakini sebagai pemimpin yang layak memegang jawatan pemerintahan dan sebagainya gambar ini menunjukkan raja bumi Bol didewakan di oleh seorang budak kecil walaupun dia budak kecil tapi di sini macam saya kata tadi raja bumi Bol dianggap sebagai dewa bagi negeri Thai dan banyak dasar banyak kali dia telah campur tangan Ya, terutamanya bila krisis politik berlaku. Ya, walaupun pegawai angkatan yang begitu kuat memerintah, ya, dan bila berlaku rusuhan dan bantahan terhadap pemerintahan tadi, raja lah yang yang campur tangan dan menenteramkan rakyat dan secara langsung dan juga tidak langsung meminta perdana menteri letak jawatan. Dan ada kali juga satu kali di mana sekumpulan pegawai angkatan tentera telah cuba rampaskan rampas kuasa ini berlaku pada tahun 80-an ya dan perdana menteri masa itu general prem nyaris-nyaris uh, di -nyaris di dipenjarakan ataupun nyaris-nyaris ditumbangkan tapi perdana menteri telah terus pergi ke istana raja bumi Bol. dan raja bumi Bol telah isyarkan melalui siaran radio bahawa perdana menteri di sisi dia dan ini berarti Perdana Menteri General Prem telah dapat sokongan dan yang cuba revolusi itu terpaksa naik kapal terbang dan keluar dari negeri Thai. Ya ini berlaku. Jadi kesahan di sini, legitimasi di sini datang daripada kuasa raja yang dianggap sebagai mulia dan kemudian raja ini memberi seolah macam pindah dia punya legitimasi kesahan kepada Perdana Menteri supaya terus ber, supaya terus memerintah. Ini satu lagi gambar yang menunjukkan uh, orang yang duduk di lantai ini begitu tua sekali saya kira. Dia lebih muda daripada uh, Raja Bumi Bon tapi mengikut adat negeri Thai inilah cara dia memajukan dia punya tuntutan kepada Raja negeri Thai. Ini macam saya kata tadi, ini adalah uh, satu amalan ya, satu tradisi yang memberi kesahan, legitimasi kepada raja itu. Satu lagi contoh yang kita lihat adalah Raja Hirohito Nagoko. Uh, raja, Hi, Hi, raja Hirohito telah uh, menjadi raja masa Perang Dunia II dan tentera-tentera, pegawai-pegawai tentera orang biasa, tentera pegawai orang askar-askar uh, dan sebagainya, sanggup mati ya dan memang mereka mati pun kerana mempertahankan maruah raja. Ya. Dan selepas Perang Dunia II General MacArthur yang menjadi penguasa di negeri Jepun uh, telah uh, mengurangkan kuasa mutlak raja. Jadi raja telah menjadi raja berperlembagaan. Ya? malah sebelum tahun 40-an ya raja dimuliakan ya, nak, nak tengok dia pun orang takut kepada dia ya macam menghinakan dia ya jadi semua orang apa uh, uh, tak lihat muka dia ya tapi selepas perang dunia II, kedudukan mutlak kedudukan istimewa raja ini telah dikurangkan menjadi raja berperlembagaan malah ada pihak di Amerika Syarikat yang telah minta supaya raja Hirohito diambil tindakan Sebagai orang yang telah mencetuskan Perang Dunia II, ya, uh, tapi uh, General MacArthur, ya, uh, telah campur tangan dan katakan tidak dia pemerintah saja sekarang dia tak berkuasa, dia telah menjadi raja berperlembagaan. Jadi di sini di negeri di masyarakat negeri Jepun, raja sebelum Perang Dunia II uh, telah dimuliakan sebagai Dewa, tapi sekarang uh, raja yang sekarang uh, memerintah itu Akihito dan Ratu Michiko, kedua-dua orang ini adalah dari keluarga uh, uh, dianggap sebagai raja berpenlambangan saja. Uh, khususnya Ratu Michiko dia datang daripada keluarga biasa ya. Jadi ini adalah satu perubahan yang berlaku di negeri Jepun ya. Sebelum itu semuanya datang dari keluarga uh, kerabat saja tapi uh, uh, Akito bila di, Akihito bila dia merah, um, kah, uh, bila putra Akihito kahwin dengan Michiko ini merupakan satu revolusi di negeri Jepun ya. Soal di sini adalah dengan peredaran masa, tradisi-tradisi dan amalan-amalan boleh berubah. Legitimasi pun boleh tukar daripada raja mutlak kepada rakyat. Ya, ini telah berlaku di Nepal misalnya. Di Iran dalam tahun 70-an, ya, Shah Muhammad Reza Pahlavi telah berkuasa mutlak. Beliau kuat disokong oleh Amerika Syarikat dan sebagainya. Tapi revolusi yang berlaku sekitar tahun Uh, 75 dan berterusan sampai 79 ya yeah, especially 78 79 ya yeah, akhirnya meletak mem, uh, apa mengakibatkan dia meletak jawatan jadi raja yang uh, anggap dirinya sebagai tidak boleh dicabar juga akhirnya tumbang juga di Nepal raja Birendra dan keluarga kerabatnya dianggap sebagai keturunan dewa Mahawishnu Ya, mereka dapat pengesahan atau legitimasi daripada kepercayaan bahawa mereka adalah dewa. Tapi uh, dengan uh, dalam satu peristiwa di mana orang yang di uh, Putra, eh, Narendra nama dia, uh, beliau telah tembak mati semua orang keluarga dia. Ya, jadi uh, akibat daripada pembunuhan ini kita dapati adik kepada Raja Berendra telah ambil alih uh, sebagai pemerintah uh, Raja. Gyanendra. tapi dia tak tahan lama ya selepas 2 3 tahun memegang jawatan sebagai raja sistem monarki sistem raja telah ditamatkan di negeri Nepal dan diganti dengan sistem republik. ya sekarang mereka bekas raja sahaja di Morocco kita dapati raja Hassan ya begitu lama memerintah raja Hassan paling dikagumi oleh rakyatnya Malah ada satu kala, satu revolusi berlaku dan orang yang nak tembak dia pun tak mau tembak dia sebab dia anggap Raja Hasan ini adalah uh, macam keturunan ya, yang mulia uh, yang disahkan oleh agama Islam ini jadi dia nak tembak itu macam uh, bertentangan dengan kepercayaan agama dan juga adat tempatan. Dan sekarang, Raja Muhammad yang memerintah semenjak tahun 99, beliau terpaksa serahkan banyak kuasa-kuasa mutlak yang dipegang oleh raja kepada rakyat jelata. Iaitu legitimasi seolah-olah macam uh, legitimasi kedudukannya sebagai raja mutlak, raja yang mempunyai kuasa banyak, uh, kuasa penuh, uh, sudah merosot. Ya? Jadi sekarang, rakyat, rakyat Moroko Maghribi, uh, rakyat Maghribi telah tuntut banyak... Uh, Kuasa dan ini memang sedang dipindah secara berfasa-fasa. Ya? Satu lagi contoh yang kita lihat uh, dari segi pemimpin tradisional adalah sistem pemerintahan di Saudi Arabia. Ya? Uh, nama Saudi Arabia juga menandakan bahawa negara itu pemerintah negara itu adalah daripada keluarga Saud. Ya? Keluarga Saud itu sebab dipanggil Saudi Arabia. Ya? Jadi ini adalah menandakan bahawa penerimaan keluarga Saud sebagai sah untuk memerintah seolah-olah macam mereka mempunyai kesahan legitimasi untuk memerintah dan uh, raja Fath ya telah meninggal pada uh, pada tahun 2005 dan beliau digantikan oleh raja Fath digantikan oleh raja Abdullah dan anda lihat dia pun daripada keluarga Al Saud ya jadi memang uh, di di negeri Saudi Arabia ya keluarga Saud yang menjadi dinasti yang menguasai corak pemerintahan mereka diterima sebagai pemerintah kerana mereka adalah peng, uh, adalah uh, uh, mendapat pengesahan dari segi agama dan juga kerana mereka menguasai tempat-tempat uh, suci ya puak mereka me menguasai tempat-tempat suci maka Madinah dan sebagainya. Kesahan yang atau legitimasi yang bercorak karismatik ini datang daripada uh, maaf saya, legitimasi yang bercorak karismatik dikatakan berpunca daripada anugerah Tuhan. Ya, bukan semua orang boleh jadi tokoh satu-satu negara uh, dan ketokohan ini sama ada dia dari keluarga yang terkemuka ataupun beragama, pemimpin agama yang tertentu atau pemimpin pemimpin politik, mereka dikatakan mempunyai nilai-nilai karismatik. Jadi unsur karismatik ini dijadikan sebagai perkara yang memberi kesahan kepada pemerintah. Dari segi pemimpin karisma, karisma berkarisma, kita boleh lihat Lenin. Lenin dia adalah orang yang usahakan revolusi di negeri Rusia ya beliau dikatakan pandai berpidato ya dan dia telah katakan negeri hancur kerana sistem raja za ya raja negeri Rusia dipanggil za ya dan kerana za ini ya negeri Rusia telah hancur beliau hendak rakyat mengambil alih pemerintahan dan dia menjadi pemimpin buat beberapa ketika kemudian dia meninggal pada tahun 24 dan kuasa dipindah kepada Stalin ya seterusnya anda lihat ada di sini ditayangkan dua uh, gambar gambar pertama adalah poster ya yang menunjukkan dia sebagai pengasas negeri Rusia komunis ya uh, dan banyak dia menggunakan memang dia gunakan ideologi leninism communism untuk membangunkan untuk menyatu padukan rakyat dan sesiapa yang tak turut kepada leninism komunisme ini dianggap sebagai pengkhianat walaupun dia tak ambil tindakan kepada orang yang tak setuju dengan ideologi tapi pengikut selepas dia stalin telah memusnahkan semua yang menentang komunisme sebagai ideologi resmi negeri rusia dan satu lagi gambar yang anda lihat macam dia sedang tidur itu adalah gambar yang dia punya selepas dia mati selepas lenin mati dia punya uh, mayat eh, disimpan dalam satu uh, mausoleum ya uh, untuk tontonan rakyat ya jadi ini berlaku di negeri Rusia ini Stalin tapi di negeri China pun uh, badan Mao Zedong di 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 disimpan ya untuk perhatian uh, orang ramai ya satu lagi pemimpin yang mendapat dia punya kesahan kerana daya penarikan dia adalah Adolf Hitler uh, beliau telah muncul dalam tahun 20-an tapi dalam tahun 30-an dia telah jaya menyatu padukan beberapa puak mewujudkan satu parti dan kemudian parti ini telah mengambil alih pemerintahan negeri Jerman ya Nazi Jerman ideologi yang dia wujud dia dia dia, dia menyebarkan adalah ideologi Nazism ya National Socialism Nazi ya dan ideologi National Socialism ini macam satu ideologi yang nak membangunkan semula negeri Jerman yang pernah mengalami kekalahan dalam Perang Dunia Pertama Dan dia telah, negeri itu telah hancur dan kerana Perang Dunia Satu, Perang Dunia Pertama Mereka telah mengalami kemelesetan ekonomi dan sebagainya Jadi Adolf Hitler telah menggunakan daya istimewa dia dan menyatu padukan rakyat dan seterusnya Uh, telah melancarkan beberapa dasar untuk memperluaskan negeri Jerman ya untuk mendapatkan sumber-sumber sumber-sumber uh, semula -sumber -sumber jadi yang diperlukan oleh Jerman untuk membangunkan uh, industri industrinya dan ini mengakibatkan perang dunia dua akhirnya beliau telah di uh, telah bunuh diri ya di negeri Jerman uh, beberapa saat sebelum uh, tentera Rusia telah menyerbu dia punya kubu ya anda lihat di sini uh, Tentera dan orang ramai telah memberi uh, dia punya uh, apa kesahhan ya ataupun menyokong uh, Adolf Hitler secara sepadu ya dan ini membangkitkan semangat menyatu padu di kalangan rakyat di bawah kepimpinan Adolf Hitler ini telah berlaku dalam tahun 1934 dan seterusnya satu lagi pemimpin yang dapat daya Penarikan, karisma dan juga disanjung tinggi oleh rakyat Indonesia, khususnya orang Jawa Adalah Soekarno. Soekarno telah terlibat dalam Perjuangan kemerdekaan Dan kemudian menjadi presidennya, Presiden Negeri Indonesia Dia dianggap sebagai Ratu Adil ya Oleh Orang Jawa Kerana mereka percaya ratu adil adalah seorang yang istimewa yang akan wujud dari masa ke semasa untuk menyenangkan men, apa menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh rakyat dan masa pemerintahan suharto sukarno masa pemerintahan masa pemerintahan sukarno beliau sentiasa kata dia adalah bapa negara jadi kesahannya datang daripada kedudukan istimewanya sebagai presiden merangkap bapa negara Gambar ini sungguh istimewa. Anda lihat ada dua tiga pelayan dia, ya. Dan tadi anda telah lihat dia memakai uniform uh, Angkatan Tentera Laut dan di sini beliau memakai uniform Tentera Udara. Ya, jadi dia ketua negara dan juga ketua semua Angkatan Tentera. Bagaimanapun pada tahun 65, ya, pemerintahan dia uh, uh, apa? telah berlaku satu rampasan kuasa, ekoran rampasan kuasa kita dapati uh, satu puak baru telah ambil alih pemerintahan yang dipimpin oleh uh, general sukar uh, uh, masa itu major suharto yang kemudian menjadi presiden suharto ya. Jadi pada penghujung pemerintahannya dia juga seolah macam kehilangan dia punya kesahan atau legitimasi ya untuk memerintah dalam kes Mahatma Gandhi ya, beliau adalah uh, pemimpin yang telah memimpin uh, negeri India terutamanya menentang pihak British ya dan kemudian mendapat kemerdekaan pada tahun 47, akhirnya beliau ditembak mati oleh pok pelampau Hindu yang rasa dia telah banyak uh, terlalu banyak longgar, terlalu banyak pilih kasih terhadap kaum muslim. Ya. Jadi kita dapati Mahatma Gandhi merupakan seorang peguam, tapi dia telah pakai pakaian seperti petani biasa dan telah memperjuangkan merdeka India dengan jayanya. Dan dalam kes Mahatma Gandhi, dia punya kesahan adalah kerana dia punya daya penarikan yang istimewa, dia punya tabiatnya dia punya kepercayaan kepada agama dan sebagainya, kesanggupan dia bekerjasama dengan pelbagai pihak agama, pelbagai pemimpin dan sebagainya. Akhirnya, telah menyatu padukan rakyat untuk menentang penjajahan British ya dan dia dianggap sebagai bapa negara uh, India, malah dia punya uh, gambar ada di dalam mat semua matawang ya, uh, matawang uh, kertas ya yang dikeluarkan di India semuanya mempunyai gambar uh, Ganti ya. Satu lagi pemimpin yang berkarisma adalah Ayatollah Khomeini. Ya, beliau telah uh, menentang uh, sistem pemerintahan raja dan oleh kerana itu beliau dibuang negeri. Beliau telah tinggal di Paris ya dan beliau telah banyak uh, merakam dia punya ucapan-ucapan uh, menentang sistem raja uh, dan penguasaan oleh Amerika Syarikat dan ini akhirnya akibat uh, seterusnya mengakibatkan revolusi yang menumbangkan sistem raja di negeri Iran. Ini gambar ini menunjukkan dia balik daripada Paris ya pada tahun 79. Dan sistem yang diamalkan telah di sistem pemerintahan yang telah dimulakan olehnya di mana badan agama menjadi penasihat kepada pemerintahan uh, yang wujud itu masih dikekalkan. Jadi di sini pihak agama dianggap sebagai orang yang berlegitimasi yang mempunyai kuasa ataupun mempunyai kesahan untuk mencorakkan sistem pemerintahan di negeri Iran Satu lagi pemimpin yang dikatakan berkarisma adalah Gamal Abdul Ab Gamal Abdul Nasir Beliau adalah seorang Colonel ya, dalam tentera dan beliau telah mengetuai satu rampasan kuasa yang telah tumbangkan yang telah menamatkan sistem raja akhirnya dia telah muncul sebagai pemimpin Selepas dia, satu lagi pemimpin tentera Telah ambil alih, iaitu Anwar Sadat, selepas Anwar Sadat Hosni Mubarak, ya, jadi Boleh dikatakan lebih kurang 60 tahun, ya Lebih kurang 50 uh, 50 lebih tahun lah, ya Angkatan tentera telah berkuasa Kerana Usaha ataupun kerana Kepercayaan Bahawa angkatan tentera boleh selesaikan Ya Isu-isu uh, yang dialami oleh Rakyat Jelata, tapi ini telah Tamat ya pada tahun 2011 apabila kuasa diambil alih oleh, oleh rakyat biasa. Dalam kes Mao Zedong, Mao Zedong seorang anak petani beliau telah mengetuai satu pasukan yang telah uh, datangkan perubahan kepada negeri China. Beliau adalah uh, pemimpin yang percaya kepada agak uh, ke ber berpercaya kepada filosofi ataupun ideologi komunisme. Beliau telah menentang pasukan tentera Kuomintang dan akhirnya pada tahun 49 telah wujudkan negeri Republik Rakyat Negeri China. Ya, wujudkan uh, Republik Rakyat Negeri China. Satu lagi kumpulan pemimpin ataupun dua orang saya kata bukan kumpulan dua orang pemimpin uh, uh, iaitu Yuan Huan Peron, Huan Peron dan Ivita Peron. Dua-dua pun dikatakan mempunyai daya penarikan khususnya isteri Juan Peron Presiden iaitu Iwita Uh, disanjung tinggi sebagai orang yang mulia uh, dan beliau banyak mendapat sokongan dan di, dan masa tahun 50-an uh, dan 60-an ya memang Juan Peron telah memerintah negeri uh, Argentina dengan jayanya dan kesahan yang diberikan kepada kepimpinan Juan Peron adalah berpunca daripada kepercayaan atau legitimasi uh, bahawa beliau adalah pemimpin yang berkarisma Akhir sekali, legitimasi yang berpunca daripada undang-undang dan tindakan rasional, kita dapati kita mematuhi segala arahan perkhidmatan awam, ya, dasar-dasar dari kerajaan, pemerintahan di turuti kerana dikatakan dia adalah disokong oleh undang-undang. Legitimasi di sini datang daripada undang-undang, ya. Macam saya kata tadi, segala peraturan, segala input, ya, output semuanya adalah berdasarkan kesahan yang diberi oleh undang-undang, kesahan yang diberi melalui peraturan-peraturan yang sedia ada bagi satu-satu masyarakat, satu-satu negara. Perlembagaan Amerika Syarikat mencorakkan macam mana Presiden dilantik, apa kuasa Presiden, apa kuasa Dewan Perundangan, apa kuasa barang kehakiman dan sebagainya. Ini semua adalah punca daripada satu kertas, ya, satu tulisan dalam kertas. Jadi memang dokumen ini begitu penting bagi urusan pemerintahan negeri Amerika Syarikat boleh dikatakan legitimasi kesahan pemerintahan itu datang dari kertas ini. Gambar ini menunjukkan usaha untuk mencapai persetujuan untuk syarat-syarat perlembagaan dan memang ini konvensyen uh, ini begitu penting dari segi menentukan apakah dasar-dasar yang apakah amalan-amalan pemerintahan yang perlu dilakukan hak-hak yang diberi kepada rakyat dan sebagainya. Untuk menjelaskan legitimasi politik dan kesan legitimasi politik terhadap proses politik, kesan legitimasi terhadap proses politik, kita boleh menyeneraikan ataupun kita boleh bagikan pada lima coraknya. Semua sistem politik sama ada dia berterusan, dia tahan lama dan sebagainya, ini adalah terpulang kepada arahan daripada sistem pemerintahan yang diterima tanpa disoal atau dicabar. Ya, kalau dicabar dan disoal itu berarti akan mengakibatkan keke kekecohan. Ya, jadi kalau sistem arahan-arahan eh, dari sistem itu diterima itu menunjukkan sistem itu sah atau mempunyai uh, legitimasi. Biasanya di banyak negara boleh dikatakan di banyak negara uh, kesaan diterima secara kesahan pemerintah itu diterima dan sebagai ganti sebagai uh, tindak balas rakyat memberi sokongan kepada arahan dan dasar-dasar yang dilaksanakan oleh pemerintah. Uh, unsur yang kedua yang kita lihat dari segi kesan legitimasi adalah bahawa apa sahaja amalan, apa sahaja ideologi dia mestilah berasaskan kebudayaan tempatan. Misalnya di Malaysia kita kata one Malaysia kerana kita nak menyatu padukan rakyat Malaysia. Dan ia mesti digunakan untuk memberi sokongan kepada orang yang memegang jawatan. Kalau pemimpin yang kehilangan legitimasi, dia tidak boleh tahan lama. Ya? Keberkesanan satu-satu proses politik, satu-satu sistem politik juga berasaskan nilai tempatan. Jadi, apa sahaja dasar yang dibuat, dia mesti ambil kira kebajikan rakyat dan juga nilai-nilai tempatan. Dan juga kepercayaan dari segi kepercayaan sama ada struktur, social, politik, ekonomi dan sebagainya, dia mesti melambangkan keperluan rakyat, ya, golongan yang diperintah. Jadi semangat kesetiaan ini sentiasa ditanam, terutamanya melalui sistem pendidikan, melalui amalan-amalan, uh, ideologi, melalui unsur-unsur kebudayaan dan sebagainya. Satu lagi yang penting adalah dari segi penerapan nilai-nilai asas ya misalnya kalau pemimpin boleh membuktikan ya kalau pemimpin boleh menunjuk dia berjiwa rakyat ya memang rakyat akan sokong dia dan pemimpin misillah meyakini kepada rakyat bahawa segala dasar yang diamalkan adalah kerana kehendak rakyat ya kebajikan rakyat dan proses, proses pemodalan politik Itu datang daripada nilai-nilai yang juga sedang berubah Misalnya dasar yang diamalkan pada hari ini Jauh berbeza dengan dasar yang diamalkan dulunya ha? Kalau di satu negara kita dapati pemimpin Misalnya di uh, Mesir contoh Dan beberapa negara yang setelah bagi contoh Kalau pemimpin itu dulunya tegas, keras Ya eh, Mengamalkan dasar-dasar yang menyekat hak asasi rakyat, dia mesti ubah, ya, mengikut selera dan perubahan masyarakat, ya. Jadi legitimasi ini banyak membantu dalam hal uh, proses pemodenan politik. Dia juga berubah-ubah, ya, dari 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 sistem tradisional ke sistem yang modern. Kita telah lihat legitimasi juga berkait rapat dengan kuasa, otoriti dan kedaulatan dan dia merupakan asas kepada semua proses politik. Tak boleh dipisahkan legitimasi daripada otoriti dan kedaulatan dan juga kuasa. Sekian kuliah saya tentang konsep legitimasi dan pengaruhnya terhadap proses politik.